lambat. Setelah sekian lama tak hujan. Tawa hujung. Allahu Akbar. Kilat. Kilat. Careful, careful. Yelah, kena angin. Hujan. Betul lah. Dua ekor ni main hujan. Dah lama tak jumpa hujan. Abang nak main hujan tapi takut guruk. Lepas dia panggil adiknya sekali. Hujan nampak guruk. Kita sangat lalabat. Bawah dah basah. Angin kuat. Lebat sangat and tak buka lubang air. Si banjir. Nampak tak kecil dah sini. Hujan lebat gila. Okay, hujan. I love it. Hujan. Kita makan paru. Adik dah mana? Beritahu susu. I terpaksa beli this one again. Sebab see how messy kat bawah ni. Tak kira lah pula. Sekejap. See how messy bawah ni. So, I need this one untuk settle down dekat bawah ni. Terutama this one. So messy. Beli ni dekat Giant. RM99.99. 60 jugalah. So hope dia boleh tolong lah. Okay, sini dah clear. A bit messy kat sini. Ini besok lah kalau rajin. Hasil dia this one, atas ni skincare. Bawah ni skincare punya stock. Extra moisturizer, hair dryer and meripiknya stuff.